Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Nur Zamri dalam Berita Pagi edisi Jumaat. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC telah mula membuat siasatan berhubung hantaran mesej tersusun mendakwa tiada penganjuran tilawah Al-Quran oleh kerajaan pada tahun ini. Kesemua yang terlibat telah dikenal pasti dan pihak MCMC akan memanggil mereka untuk dirakam percakapan dalam masa terdekat. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil berkata, penyebaran fitnah berkenaan adalah tindakan jahat terhadap bukan sahaja kerajaan tetapi juga melibatkan agama Islam dan institusi raja-raja. Dan saya sebut sekali lagi kenyataan yang telah dibuat oleh Datuk Seri Syuhaili, pengarah CID dan juga daripada pihak MCMC untuk tidak memasukkan ataupun memuat naik bahan, posting ataupun komen yang bersifat perkauman, yang menyentuh agama Islam ataupun menyentuh agama dan juga raja-raja, ya, 3R. Kerajaan bersetuju menamatkan perkhidmatan agensi pengendali permohonan visa Malaysia APPVM bermula dengan Bangladesh pada 1 Januari lalu. Penamatan untuk lain-lain negara sumber termasuk dua negara bukan sumber, Singapura dan Hong Kong, akan dibuat pada 31 Mei ini. Manakala bagi negara China pula akan dibuat pada 31 Disember ini. Objektif utama penamatan ini adalah untuk mempertingkatkan kecekapan proses pengambilan pekerja asing dengan mengurangkan lapisan birokrasi yang tidak memberi nilai tambah pada kerajaan. Selain daripada itu, majikan tidak lagi dibebankan dengan kos yang perlu dibayar kepada ejen pengendali visa asing ini. Orang ramai diingatkan untuk meningkatkan aspek keselamatan pencegahan kebakaran di kediaman sebelum pulang ke kampung halaman bersempena Aidilfitri. Ia termasuk memastikan peralatan elektrik dimatikan serta memaklumkan kepada jiran dan pihak berkuasa sepanjang tempoh ketiadaan di rumah. Dan kita nasihatkan kepada orang awam yang meninggalkan kediaman masing-masing supaya mengambil langkah-langkah yang perlu supaya rumah yang ditinggalkan dalam keadaan yang selamatlah. Contohnya memberitahu jiran, memberitahu pihak polis berhampiran, balai polis berhampiran dalam tempoh semasa ketiadaan penghuni rumah tu. Maknanya dalam pengetahuan pihak jiran atau pihak polis sendiri, dan supaya jika berlaku kes-kes kecemasan, ya, terutamanya kes kebakaran rumah, ya, pihak orang ramai dan sekitar jiran terutamanya boleh membuat panggilan yang lebih cepat. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah Al-Haj menerima zakat perniagaan berjumlah RM38 juta daripada 6 syarikat korporat pada majlis perasmian Masjid Setia Alam dan Masjid Majlis Berbuka Puasa di Shah Alam. Syarikat berkenaan ialah Lembaga Tabung Haji, Tenaga Nasional Berhad, CIMB Islamic Bank, KDEB Waste Management, UMW Corporation Sendirian Berhad dan KMF Network. Sultan Sharafuddin Teruk menyampaikan sumbangan Hari Raya kepada 468 penerima daerah petaling membabitkan 146 asnaf fakir, 270 asnaf miskin dan 52 saudara baharu. Masjid Setia Alam yang mampu memuatkan sehingga 3,000 jemaah dalam satu-satu masa siap dibina pada 10 Februari 2022 dengan kos pembinaan RM14 juta. Pembinaan dibiayai Kerajaan Selangor manakala RM3.7 juta hasil dana wakaf. Anugerah Kecemerlangan Media KPKT 2024 pada 8 November depan bakal menawarkan hadiah wang tunai keseluruhan RM59,000. 8 kategori dipertandingkan merangkumi topik seperti perumahan, pihak berkuasa tempatan, kebombaan, kemampanan bandar dan persekitaran hijau, pengurusan sisa pepejal dan kredit komuniti. KPKT mengambil keputusan
pengurusan anugerah berprestij buat kali kedua selepas mendapat sambutan cukup hangat tahun lepas. Sebanyak 365 penyertaan telah pun kami terima daripada pelbagai agensi media pada tahun lepas. Saya amat berpuas hati dengan hasil karyawan para peserta yang banyak membantu KPKT menyalurkan maklumat yang tepat, berita sahih kepada rakyat. Agrobank tidak ketinggalan memeriahkan sambutan Aidilfitri tahun ini menampilkan karya filem pendek Janji Amir. Janji Amir akan mula ditayangkan menerusi laman media sosial Agrobank dan YouTube rasmi Agrobank TV bermula hari ini. Mengangkat tema kekeluargaan, karya itu diharap menjadi medium menyemai nilai kasih sayang dan menghargai hubungan kekeluargaan. Kita mestilah pulang ke kampung halaman, dan selagi ibu bapa masih ada, ambillah peluang ini untuk bertemu di mereka, terutamanya pada waktu perayaan, dan mengembirakan hati mereka. Saya rasa mesej itu amat mulia sekali dan sepatut diterangkan di setiap keluarga. Kita insyaAllah kita akan teruskan usaha-usaha ini, dan kita akan cuba membawa mesej yang berpanjangan kepada masyarakat, terutama tentang kasih sayang, family values dan sebagainya. Yang apa yang kita paling nak ketengahkan is basically the message of jangan sampai ralat. Kan, sebab there are things yang kita buat dalam hidup ni, kadang-kadang kita take for granted. Kawan kita, parents kita, adik-beradik kita kan. Kadang split second punya apa perbuatan tu pun kita tak sedar. Macam ni, I jumpa you sekarang, I tak tahu lepas ni you boleh jumpa I ke tak. Kan, that split second. So at that moment tu, I think we need to behave. You know, at best lah, macam mana kita baik kita boleh buat lah. Cerita ini tentang kemanusiaan, tentang kehidupan, tentang realiti, dan diinspirasikan daripada kisah benar juga. Dan saya percaya ramai yang boleh relate, sebab detik-detik terakhir itu kadang-kadang kita ambil mudah. Detik-detik terakhir itu kadang-kadang kita tak perasan, kita tak sedar, dan bila terjadinya perkara tersebut, baru kita nak menyesal. Saudara, sebanyak 1,779 tan metrik mangga harum manis dengan nilai jualan lebih RM44 disasarkan dapat dijual bersempena Festival Mangga Harum Manis Perlis yang dilancarkan semalam. Pelancaran disempurnakan Raja Muda Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalulail. Buah ikon Perlis itu akan dijual pada harga antara RM25 hingga RM45 sekilogram, mengikut grade iaitu Premium A, Grade B dan C. Mulai tahun ini, penggemar harum manis itu boleh membeli buah berkenaan secara dalam talian melalui platform Agro Bazar Online, aplikasi MAE dan Facebook Jabatan Pertanian Negeri Perlis, selain melalui pengedar sah Jabatan Pertanian. Festival berakhir penghujung Jun. Lebih 13,000 hasil jualan berjaya dikumpul menerusi program jualan produk pertanian pusat Recreational Jasin, Penjara Bentong dan Rumah Teduhan Kasih Jasin di Ibu Negara. Inisiatif itu bersama Bank Islam bagi memberi peluang kepada penghuni menjual hasil masing-masing sekaligus menjana pendapatan sempena Aidilfitri ini. Program itu menjadi sebahagian pada pemulihan. Mereka ada kemahiran pertanian dan mudah-mudahan akan menggalakkan integrasi yang baik apabila mereka keluar daripada penjara dan juga pada pusat latihan pada masa akan datang. Tanggungjawab Social Corporate CSR kali ini sejajar dengan hasrat pengarah Jabatan Penjara agar lebih banyak syarikat corporate terlibat dalam proses pemulihan penghuni. Semangat daripada Bank Islam Malaysia Berhad ni melalui program CSR lah telah banyak membantu kami lah, khususnya dalam penyediaan infrastruktur latihan dan juga pemindahan kepakaran oleh konsultan yang dilantik lah. Berita pagi diteruskan dengan edisi Sabah dari Sungai Kesegara Palestin Pasti Merdeka. RTM teman setia anda.